Mahrez dan Gundogan tambah dua jaringan. Minit ke-89, Sadio Mane tambah jaringan. Lewat petang, tamatlah percaturan. Di Malaysia, satu pagi, sahur dicari. Ada yang ceria, tak kurang yang berduka. Ramainya peminat di Malaysia, EPL teruja. Bola di Malaysia, apa nak dikata? Nak capai taraf dunia, prestasi ditakuk lama. Mana sistem, cipta pemain, kelab persendirian, jangan pokai kerajaan. Kelab yang kaya, bolot ke semua, paksa penajaan, jalan penyelewengan. Renung sebentar, EPL bereda. Ogos nanti, bertemu lagi. Sekian, nota bagi peminat tegar, liga di luar.